Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. So hari ni aku nak buat video unboxing handphone Samsung Galaxy A12 128GB. Sebenarnya handphone ni aku dapat Maxis free daripada Maxis bagi aku free, Maxis reward sebab loyalty tu. Tahu lah. Jadi aku grab je lah, tak ada apa-apa charge. Cuma aku kena ikat kontrak 24 bulan, itu sahaja. Okey, jom lah kita unbox. Okey, so, ada wrapping bubble wrap, bukan bubble wrap. Okey, pada Maxis. Terima kasih Maxis sebab bagi handphone free Samsung Galaxy. Terima kasih very much. Thank you very much. Inilah handphone dia punya package, dia punya packaging. Kemas juga ada package, dia punya packaging ni cantik. Berat juga lah, mungkin macam-macam dia bagi kot. Okay, jom kita buka dan juga dalam. Samsung. Apa dalam ni? Letak tepi dulu. Ini mesti manual book ataupun quick start guide, bahasa English, bahasa Inggeris, bahasa Cina. Lepas ni warranty card. So ada regional lock guide English. Okey, ni ada masa baca lah. Baca isi warranty card pun sama kan. Okey, kita letak tepi dulu. Okey, kita tengok dalam kotak ni pula. Apa dia? Apa ni? Mungkin warranty punya part of the warranty lah. Okey, aku letak tepi juga. Okey, ini handphone dia. Besar juga lah. Tangan aku yang kecil ni. So 6.5 inch display, quadruple camera, fingerprint, Samsung Galaxy A12. Berat juga kalau compare dengan Oppo yang aku buat review semua. Handphone lagi berat. Berapa punya lens ada quadruple camera. Dia ada banyak lens lah. Mungkin ni normal lens, ini wide angle lens, ini untuk yang zoom in lens lagi dua ni. Okey, buka. Macam mana nak buka ni? Buka lah, tarik je. Alright, tapi so selain handphone ni kita akan dapat charger punya plug, dan ataupun lightning cable punya plug, dan ada SIM card punya pin. Okey, nak tukar SIM card, pasang SIM card pakai pin ni. Okey,
Lepas tu kita akan dapat charger punya lightning cable. ok, charger punya wire lah, ataupun charger punya lightning cable. Lepas tu dia punya earphone set. Earphone set ni macam biasa-biasa je. Ni lah model biasa kan, pasal dia punya barang pun biasa-biasa je. Rasa macam barang murah lah dia punya earphone set ni. Biasa je ni, sesuai lah untuk beginner kalau nak bagi dekat anak-anak ke kan, untuk bagi kan teenager ke budak-budak remaja ke, boleh lah beli handphone ni, aku syorkan. Ni yang mic. ok, kita letak tepi. ok, tengok handphone pula. Handphone dia yang surface ni sebenarnya macam kasar tau, macam plastik. Lepas tu surface dia kasar, pembukaan dia kasar. Depan dia skrin dia besar. Dia memang optimize sepenuhnya skrin ni lah. Dia tak ada dah button kat bawah ni, memang totally touch screen. ok, kita try on tengok macam mana. Wow, powered by Android with Samsung Galaxy A12, secured by Knox. ok, kita tunggu. Lambat juga dia loading ni. Handphone ni agak lambat. Okay. Okay. Details next. Dia terlambat. Skip. Ni semua Google punya setting lah. Okay, accept lah. Ini semua setting untuk protection lah, security, phone security. So abang akan set up ke sini. So ni aku akan later set up. Skip ni, skip ni. Option Samsung Max UDS Essentials Apps, optional apps. Okay, next. Skip. Ni semua setting untuk Samsung account lah. Kalau korang dah memang ada Samsung account, korang boleh terus just sign in. Tapi kalau korang tak ada, korang kena create lah Samsung punya account ni. Skip. All done. Let's go. Finish. Lambat. Ini dia lambat sikit compare dengan Oppo, tapi yang screen lawa. Screen ni memang smart. Tengok screen ni smart kan. Apa lagi pakai, besar screen dia. Ok, belakang dia berat sikit lah. Aku tak pasti dia punya berat berapa, tapi yang pasti terasa berat dia kalau banding dengan Oppo, handphone Oppo sebelum ni yang aku buat review. Ok, ni dia punya interface.
So disebabkan tak ada app lagi, aku tak ada install apa-apa app, dia ini sajalah, ini saja yang ada. Okay, ini screen, kita tengok dia punya kamera. Ini foto, dia ada live focus. Live focus kayaknya korang nak bagi fokus lah. Macam let's say korang nak ini depan charger kan, nak fokus, just pergi kat ni. So dia akan fokus pada charger ni saja, background dia akan jadi blur. Itu maksud dia live focus. Ok, dah ada function live focus, ada nombor foto. Nombor foto ni boleh pilih lens. Ok, kalau yang ada simbol 3 pokok ni, dia pakai wide angle lens. Kalau yang ni dia pakai normal lens. Ni normal lens. Ok, kalau wide lens korang tengok, kan, angle dia lagi besar, dia nampak surat. Kotak ni tak boleh nampak kan. Kalau normal lens, kotak ni tak boleh nampak. Ada kotak kat sini, kotak ni sekali. Bila kita pakai wide angle lens, jadi macam ni. Okay, video pun boleh pakai wide angle lens juga. Okay, sama macam foto tadi. Okay, ada more ni aku tak sure lah. Panorama, ada pro, ada food, makro. Makro dia akan untuk zoom in dia sebenarnya, macam ni. Okay, dia akan gunakan kanta yang lagi 2 tu cara optimum. Ni makro, nampak? Untuk gambar-gambar zoom, gambar-gambar macam gambar-gambar seni, gambar-gambar close up, elok pakai setting makro macam ni. Nampak? Memang detail, akan nampak satu-satu. Kalau korang ada jerawat kat muka, dia boleh nampak. Okay, aku rasa itu je dia punya ni. Kita pergi pada mana nak bagi balik kat function. Okay, foto dia boleh zoom juga. Zoom dia, zoom lagi 10 kali zoom. Okay, boleh zoom juga, zoom. Okay, selain daripada tu, dia ada front camera. Front camera dia pun ok juga, tak adalah sharp, tapi just function lah. Okay, function juga lah dia punya front screen camera ni. Ok, itu saja. Tak banyak function pun, dia lebih kepada kamera. Setelahnya orang beli handphone nak kamera dan screen dia cantik, itu saja. Yang the rest app semua korang boleh judge sendiri lah, korang boleh nilaikan sendiri. Ok, aku rasa itu sajalah yang aku nak review pasal handphone ni. Dia punya ni ada quadruple lens camera, nampak macam ala-ala iPhone juga. So bolehlah show off sikit, ada 4 lens. Bagi aku handphone ni ok jugalah, cuma dia slow dan berat. Slow dan berat. Samsung biasa lah, aku memang expect lah Samsung punya kualiti macam ni. Sebab sebelum ni aku pernah pakai Samsung, so biasalah tu. Ok, bye bye. Terima kasih kerana menonton. Bye.